Bisa tak Ustaz, kita tak mencampur adukkan empat mazhab? Dalam lain perkataan, kita ikut semua mazhab demi untuk keselesaan. Tapi mengapa kami dilabelkan sebagai ahli bid'ah oleh Salafi Wahabi? Bila belajar di Azhar University, nama Abdul Somad, asal muasal Riau, Sumatera, Indonesia, mazhab Syafi'i. Hanya satu mazhab saja. Tapi ada saudara kita yang boleh empat mazhab. Hebat. Amazing. Macam mana boleh empat mazhab? Maknanya dia tahu semua keempat-empat mazhab. Sedang satu mazhab pun susah. Macam mana nak faham empat mazhab? Bila kita amalkan keempat-empat mazhab, kita khawatir jatuh pada tatabbu' rukhas. Ambil nak sedap-sedapnya saja. Ambil nak selesa-selesa saja. Masa dia berwuduk, dia bersentuh dengan perempuan. Dia masuk masjid, dia sembahyang. Awak tak ambil wuduk ke? Wuduk awak dah batal. Saya pakai Hanafi. Hanafi kan tak batal. Kalau ada syahwat baru batal. Oh, iyalah. Masa berkorban, dia tak ada potong kambing. Awak kan Hanafi, wajib berkorban. Saya pindah ke Syafi'i, sunat wakad korban. Masa menikah, dia nikah tak ada wali. Mana wali perempuan ni? Tak ada. Dia nikahkan diri dia sendiri. Masa Syafi'i kan awak semarin masuk Syafi'i. La nikaha illa biwaliin. Tak nak nikah kalau tak ada wali. Saya balik ke Hanafi. Hanafi boleh tak ada wali. Ini tak betul. Wa ma umiru illa li'abudullah. Orang diperintahkan beribadah kepada Allah. Mukhlisin. Ikhlas kerana Allah. Maka saya berpegang kepada satu mazhab lebih selamat. Tapi ada beberapa perbuatan tidak bermazhab Syafi'i. Mana contoh? Beli air minum. Belum pernah lagi saya pakai akad. Aku beli satu botol kerana Allah Ta'ala tunai. Bila bermazhab Syafi'i, dia mesti ada ijab kabul. Tapi masalah-masalah kecil, kadang kita keluar daripada mazhab Syafi'i. Tapi dalam masalah ibadah, lebih selamatlah berpegang kepada satu mazhab sahaja. Mengkaji empat mazhab, elok. Dari maghrib ke isyak, kita kaji empat mazhab. Masalah, bismillah. Mazhab pertama, mazhab Syafi'i. Bismillahirrahmanirrahim. Mazhab Hanafi dengan Hambali. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Mazhab Maliki, tak ada bismillah sama sekali. Allahu Akbar. Alhamdulillahirrabbilalamin. Setakat tahu mazhab, tapi beramal tetap dengan mazhab Syafi'i. Bila tidak, akan menimbulkan fitnah mazhab. Syekh Abdul Rahman Sudais, mazhab dia Hambali. Maka Syekh Abdul Rahman Sudais semasa imam di Masjidil Haram, dia tak pernah baca bismillah jahar. Dia baca sir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Tapi manakala dia datang ke Kuala Lumpur, dia datang ke Jakarta, sembahyang imam di Masjid Istiqlal, dia pakai mazhab Syafi'i. Sebab dia tak ingin orang bermazhab Syafi'i menjadi confused. Maka dia baca jahat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Selepas Al-Fatihah, dia baca jahar sekali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la. Alladhi khalaqa fasawwa. Walladhi qaddara fahada. Ada videonya di YouTube. Dia baca jahar. Ini tentang bagaimana etik, bagaimana adab berbeza mazhab.